Jadi kita ini yang ada otak, kita bagi tahu kat dia apa? Tuan, tuan nak marah saya sekejap nanti tuan marah, tapi sekarang selamatkan nyawa dia. Dia tak tak terkejutlah. Pakar-pakar ni membuli doktor-doktor bawahan dia. Tak terkejut ah. Dan doktor kena bekerja berbelas-belas jam sejak zaman saya. Zaman saya dia tuan ada masa tu on call belah malam, saya seorang. Bagian wad bedah. Seorang. Banyak wad Baru ni ada tak isu doktor, bully doktor Ada kan? Isu doktor, bully doktor. Ada kes di hospital Pulau Pinang, kes bunuh diri. Uh, punca tak tahulah. Punca apa tak tahu. Tapi daripada kes seperti itu, kemudian dengar suara-suara dari pihak doktor sendiri bahawa kes bully antara doktor ini memang wujud. Memang wujud Termasuk dari kalangan doktor pakar Dan doktor Nolela Pulau Pinang Telah berikan pada KJ Lima nama doktor Yang dirasakan Pembuli dari kalangan doktor Di Pulau Pinang Lima doktor Nama lima doktor Diberikan pada KJ uh, Doktor pembuli Buli Dia buli Doktor bawahannya itu Saya pun doktor juga Memang ada pakar-pakar yang kadang-kala mulut mereka tu mulut tak ada tarbiah ya. Sebab itu kita dok bangga dengan science, oh academic. This is our problem dalam education. Sebab itu Islam dia tidak hanya menekankan tentang nas, dalil, academic, hujah, tapi dia tekankan amat-amat tentang adab. Supaya kita tidak biadab tekan tentang akhlak. Tadi kita bincang tentang tidak sombong, beramal okey dah tapi dalam sombong. Jadi iblis, seperti iblis. Ini aspek dalaman ini yang pendidikan kita tak begitu menekankan. Maka pakar-pakar, jadi pakar-pakar perubatan tapi tidak ada empati. Tak ada empati kepada doktor yang baru nak belajar Baru balik, baru masuk hospital sebagai hosman. Tak ada empati. Apa dia empati? Itu satu aspek dalaman yang penting. Empati artinya memahami keadaan dia. Jadi bila kita cuba memahami keadaan dia, kita cuba membantu dia, itu semua dalam aspek empati. Tiada ditekankan. Yang penting skor A. Masa saya doktor dulu memang ada pakar. Masa itu, dia tuan kita baru pakai punch-in. Ya? Datang pagi, punch-in. Hmm, ada masa kami berhimpun. Saya hostman masa itu. Berhimpun bersama rakan-rakan saya hosman. Baru balik dari Mesir. Ada yang baru balik dari India, rakan saya. Ada MO. Hmm, ada seorang doktor pakar. Dia kata apa? Uh, punch-in ini, that is below my, my dignity. That is below my dignity. Dia tak mau punch in sebab dia kata itu layak untuk orang macam kamu ya, houseman, MO. Tapi level aku ni pakar, ala nak punch in ni uh, rasa macam jatuh lah maruah aku below my dignity. Ha, itu. Saya masih ingat lagi kata-kata pakar itu. Tinggi sungguh maruah dia. Padahal kalau tinggi sungguh maruah kamu, kamu punch in awal. Datang awal contoh yang baik bagi orang lain. Dignity kamu tinggi dengan itu. Ya. Ada pakar pula yang kita baru masuk Hosman kan. Tiba-tiba ada kes, kadang-kala -kadang kes ya doktor ni berhadapan dengan jiwa manusia. Kadang-kala -kadang kita baru masuk, baru belajar, ada kes yang boleh boleh mati kalau kita biarkan. Tak ada siapa yang kita dapat kontak masa itu Terus kita teringat pakar Mesti ada tak nombor telefon pakar Saya nak kena kontak dia Saya takut dia mati Kita kontak Dia datang marah-marah You tak layak panggil saya Siapa you? Kita husband baru Tak layak panggil dia Ridwan tak layak panggil dia jadi kita ini yang ada otak, kita bagi tahu kat dia apa? Tuan, tuan nak marah saya sekejap nanti tuan marah, tapi sekarang selamatkan nyawa dia. Waduh. Dia tak tak terkejutlah. Pakar-pakar ni membuli doktor-doktor bawahan dia. Tak terkejut Ha? Dia doktor kena bekerja <laughs> berbelas-belas jam sejak zaman saya. Zaman saya di tuan ada masa tu on call belah malam saya seorang ba bagian wad bedah. Seorang. Banyak wad. Letih. Tu kena pula maki hamun. Kita silap sikit, pakar kata apa? Eh, pergi balik kampung lah. Tanam padi. Sakit jiwa tak, tuan. Jadi tolong KJ ambil tindakan ke atas doktor-doktor ini dan saya ingat tak selesai di situ. Pendidikan kita ini kalau ikut Islam dia kena menekankan aspek tasawuf. Bukan sekadar sebagai doktor, kadang-kala sebagai ustaz pun dengan sombong dia, lagak dia. Kita rasa kita besar dengan kita profesor madya, ustaz profesor madya, hidung kembang semacam. Ustaz pun boleh boleh jadi perangai iblis ini ada datu ada satu majlis dia teringat terlupa nak panggil orang itu datu dia baru dapat datu terlupa nak panggil rizwan tak naik pentas tak naik pentas bukan dia tak dengar ulang berapa kali tak naik pentas buat tengok bumbung aja sampai oh minta maaf datu sekian-sekian baru he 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 huh. Ayat ini memberi peringatan pada kita. Sombong jalan ke neraka. Nabi alaihi salatu wasalam pernah bersabda, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin mithqala dzarratin min kibir." Tak masuk syurga orang yang ada di hatinya perasaan sombong walaupun sebesar biji sawi. Ada sombong di hati walaupun sedikit sebesar biji sawi. Sikit. Haram syurga. Astagfirullah. Tasawuf penting. Tasawuf penting. Tasawuf penting. Ada. Sombong di hati walaupun sebesar biji sawi tak banyak sedikit haram syurga nak faham sombong iblis sombong haram syurga apa itu sombong ada sabda tentangnya telah kita sebutkan tadi tak masuk syurga orang yang ada di hatinya sombong walaupun sebesar biji sawi